gini kita nak masak ambal. Orang Sarawak cakap ambal kalau dekat Semenanjung ni cakap papahat. Ambal 1 kilo. Ramuan dia 2 biji bawang merah, 3 biji bawang putih, 1 biji bawang bombay, sedikit halia, lada sayur, ada yang merah, ada yang hijau, 3 biji cili padi, sedikit daun sup, daun bawang, 1 ikan bilis, 1 kiup ikan bilis. Kita pakai kari ini ya. Agak-agak dalam 2 sudu lah. Sedikit kicap soya, kicap cair. Jom kita start memasak. Kita panaskan kuali. Okay, kuali sudah panas. Kita tuangkan minyak. Masukkan bawang. Masukkan halia. Cili. Sedap baunya. Bau harum dah. Kita masukkan kari. Tapi kita ada simpan dalamnya ya. Kita bubuh 3 sudu ya. 3 sudu kecil. Kita bukakan kiuk, masukkan kiuk ikan bilis. Pun cukup ah. Masukkan ikan bilis, tak payah bagi ajinomoto, tak payah bagi serbuk rasa, cukup saja ikan bilis. Dia sudah cukup rasa. Kita bubuhkan kicap sedikit. Kicap soya. Masukkan ambal. Sedap ya. Kalau nak berpuas, kita bagi air sikit, tapi saya tak nak puas sangat. Saya nak yang kering gini, saya tak bagi air sebab amal tu ada air. Saya rasa sikit. Kita macam.
5 minutes later. Okay, sudah masak. Siap. Hai. Tolong like, share dan subscribe ya. And comment. Bye bye.